Saya cerita depan dulu. Okay. Korang buat ke testimoni. Bau sikit lah. Lalat pun dalam 2-3 ekor je. Okay. Ada lah, masih ada. Ada kan. Tapi 2-3 ekor lah. Okay, satu. Lepas tu yang kawan test kat pokok, dekat pasu tu, memang kawan punya ni lah. Mula-mula pasu tu keras tau tanah dia. Pokok tu macam hidup segala mati tanah tau. Okay. Lepas tu bila kawan sembuh ini yang awak bagi tu, kawan sembuh tanah dia lembut. Pokok tu pun cantik. Okay, jadi ya. Wah, dah naik bau lah. Bau masam. Dah bau lah. Okay guys, so jom kita tengok eh. EM tu macam ni rupa dia. Okay, kawan letak kamera kawan. Tu nampak? Payah pun nak letak kamera. Yang bulat-bulat tu telur, yang panjang-panjang tu EM. So kita nak aktifkan yang bulat-bulat ni, kita kena taruh molasses lah. Okay, mantap.